Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Tengku Maimun Tuan Mat melakar sejarah apabila menjadi wanita pertama Malaysia yang dilantik sebagai Ketua Hakim Negara yang baharu menggantikan Tan Sri Richard Malanjun yang bersara pada 12 April lalu. Pelantikannya berkuat kuasa mulai hari ini. Menurut kenyataan Pejabat Perdana Menteri, pelantikan itu diperkenan yang di-Pertuan Agong atas nasihat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja. Majlis penyampaian watika pelantikan dan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan sumpah setia di hadapan yang di-Pertuan Agong akan dimaklumkan Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan setelah mendapat perkenan baginda. Datuk Tengku Maimun berkhidmat sebagai pesuruhjaya kehakiman pada 2006 sebelum dilantik menjadi Hakim Mahkamah Tinggi. Beliau kemudian dinaikkan pangkat ke Mahkamah Rayuan pada 2013 dan seterusnya dilantik menjadi Hakim Mahkamah Persekutuan pada November lalu. Pejabat Perdana Menteri turut mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Tan Sri Richard atas hikmat bakti beliau.